Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi al-mutahhirin. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العظيم. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam Ustaz Haji Muhammad Hanif yang kami muliakan, barisan EJKIS Masjid Al-Mujahidin, para masyayikh, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiada kalimat yang paling manis kita ucapkan di penghujung bulan Safar ini melainkan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan takdirnya, tuan-tuan dengan saya dibagi peluang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada malam yang baik ini kita dapat sujud, kita dapat menunaikan kewajiban salat maghrib dengan berjamaah. Lebih daripada itu, kita dapat beriktikaf di rumah Allah yang mulia ini. Bahkan selepas menunaikan salat maghrib yang sangat cantik dan tersusun ini, Allah masih bagi peluang kepada tuan-tuan dengan saya untuk menikmati majlis yang begitu hebat sekali, yaitu majlis ilmu pengetahuan, di mana tentu tuan-tuan dengan saya kehadirannya tidak akan pernah disia-siakan oleh Allah. Dari hebatnya majlis semacam ini, sehingga malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala sentiasa membacakan istighfar, mendoakan sepanjang hambanya berada dalam majlis ilmu ini. Mudah-mudahan tuan-tuan dengan saya dibagi kesehatan yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Penyakit-penyakitnya dihilangkan oleh Allah, anak-anaknya menjadi anak yang baik, dan rezekinya dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sebelum majlis ini kita mulai, saya suka sekali kita akan berdoa bersama, terutamanya barangkali tuan-tuan dengan saya sepanjang hari ini lupa mendoakan kedua ibu bapa dengan doa yang terbaik. Untuk itu kita doakan semoga kedua ibu bapa kita dalam keadaan terbaik. Kalau memang salah satunya atau keduanya sudah berada di alam barzakh, mudah-mudahan ditempatkan oleh Allah di tempat yang paling sempurna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menyambung perbincangan yang kita bincang satu bulan yang pas berkaitan dengan sujud. Kita maklum bahwa ada beberapa bentuk sujud. Tentu di antaranya disebutkan adalah sujud sahwi. Dan kita tahu bahwa di antara rukun-rukun sembahyang yang paling banyak melibatkan anggota dia adalah sujud. Dan kita tahu apabila seorang sahabat Thauban memohon kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
supaya beliau dibagi peluang nantinya di alam akhirat untuk sentiasa bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menandakan betapa sayangnya Sauban dengan Nabi. Sehingga dalam kajian sejarah beliau selalu sembahyang jemaah dengan Nabi, datang awal, berada dalam posisi di belakang imam. Itu adalah Sauban. Apabila dia memohon kepada Rasulullah supaya didoakan dari sayangnya dan dari takutnya berpisah dengan Nabi, ya Rasulullah, berilah kami atau doakan kami supaya nantinya dapat bersamamu di alam akhirat. Kemudian Nabi menjawabnya dengan indah, al-ghayra dhalik, ya Sauban, bolehkah minta yang selain itu? Sebab Rasul itu tentu kedudukannya lebih tinggi daripada orang biasa. Di sana ada Nabi, di sana ada Rasul, di sana ada Mujahidin, ada As-Siddiq dan sebagainya, ada para sahabat, ada istri Nabi. Tapi Sauban ini cukup cerdik. Dia minta juga ini ya Rasulullah, supaya nantinya tetap bersama engkau ya Rasulullah. Jawaban Nabi yang indah, fa'alaika bikasratis sujud. Hendaklah kamu Sauban memperbanyakkan sujud. Sekali lagi yang disebut dia adalah sujud. Kesimpulannya, kalau memperbanyak sujud, tentu dia banyak sembahyangnya bukan hanya yang fardu, tetapi sembahyang qabliyah, ba'diyah yang terkenal dengan rawatib, sembahyang tahajudnya, sembahyang witirnya, sembahyang tasbihnya, bermacam ragam sembahyang. Jadinya, kalaupun Nabi menjawab jawaban daripada Sauban, tapi nampaknya tuan-tuan dengan saya ada peluang untuk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nantinya. Asalkan apa? Banyak sujud. Itu satu. Yang kedua, apabila Allah akan mencipta manusia, dan tentu dalam konteks ayat itu ada jelas, Allah bagi arahan khas kepada malaikat supaya sujud kepada Nabi Adam. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yang disebutkan oleh Allah itu adalah sujud. Hendaklah kamu sujud kepada Adam. Kalau kita pikir bahwa kalaupun kemungkinan arahan zakat belum ada, kemudian arahan ibadah haji belum ada, arahan sembahyang belum ada, arahan zakat belum ada, tapi Al-Quran mencerminkan itu, memberikan satu redaksi yang indah. Yang disebutkan oleh Allah dia adalah sujud. Betapa hebatnya sujud itu. Dan kalau kita teliti dari sudut falsafah, apabila disebut sujud, itulah penghambaan manusia yang terbaik. Dan dia bertentangan dengan sifat takabur. Orang yang banyak sujud dia akan rendah diri. Dia tahu dia adalah hamba Allah. Dan kalau kita tengok posisi sujud itu berbeza. Dia tidak mendongak. Dan dia bertentangan dengan sifat orang-orang yang jahat, orang-orang nakal. Tetapi dia adalah orang yang tawadhu. Sekali lagi, Allah arahkan kepada malaikat supaya sujud kepada siapa? Nabi Adam. Maka itu ada sujud sahwi, ada sujud kita sembahyang macam biasa, ada sujud syukur, ada sujud tilawah dan lain sebagainya. Jelas? Oke. Lalu bagaimana dengan sujud sahwi? Itu. Tidakkah dalam konteks Al-Quran sebagaimana penjelasan yang dulu bahwa kadang-kala dilupakan oleh syaitan? Yang itu jelas. Bagaimana kisah Nabi Musa alaihissalam tatkala diarahkan oleh Allah berjumpa dengan abdan salihan, berjumpa supaya hamba yang saleh itu Nabi Khidir alaihissalam. Tidakkah Nabi Musa bersama Nabi Khidir bersama Nabi Yusha bin Nun, dan Nabi Musa sudah bagi tahu apabila ikan itu melompat maka disitulah akan berjumpa dengan Nabi Khidir. Tetapi malah sekali Yusha bin Nun dilupakan oleh syaitan. Fa'azzahu syaitan. Sekali lagi dilupakan oleh syaitan. Kalau sehebat Yusha bin Nun, orangnya adalah orang yang saleh, berdampingan dengan Nabi Musa, ada pandangan dia seorang nabi, boleh dilupakan oleh syaitan, apatah lagi saya dengan tuan-tuan. Keduanya kata dulu, bagaimana pemuda itu dilupakan oleh syaitan apabila Nabi Yusuf berpesan kepada pemuda yang akan dikeluarkan daripada penjara,
Fa'ansahu syaitan dzikra rabbi. Sekali lagi, syaitan itu dengan cerdiknya melupakan pemuda itu supaya tidak bagi laporan kepada raja yang di situ ada Nabi Yusuf alaihissalam. Sehingga yang menjadi korban dia adalah Nabi Yusuf dalam penjara bertahun-tahun sebab faktor syaitan yang melupakan pemuda itu tidak bagi tahu kepada raja. Itulah kekuatan syaitan. Persoalan yang besar, adakah kalau tuan-tuan dengan saya sembahyang itu kepada kalian maghrib 3 ke 4, sorry 2 ke 3, 2 ke 3, itu kan sering terjadi itu. Adakah disebabkan oleh syaitan ataupun sebab yang lain? Itu jelas. Sehingga lupa itu disebutkan itu fadhuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza inna nasinakum. Kalau memang dilupakan oleh Allah, maka azabnya dia adalah dahsyat. Sebagaimana perjalanan orang-orang Fir'aun, Qarun, Harun, orang-orang Yahudi, orang Kristen dilupakan oleh Allah itu, atau orang-orang yang lalai sehingga mereka tidak sanggup melaksanakan syariatnya. Kalau setakat lupa biasa tidak ada masalah. Tapi inna nasinakum, apabila Allah yang melupakan, tidak lebih dengan ayat fazadahumullahu marada. Tengok, apabila Allah menambahkan penyakitnya, Allah yang memasukkan penyakit itu, maksudnya penyakit batin. Tetapi ada yang kedua tadi disebabkan dilupakan oleh syaitan, itu masih predikat. Yang ketiga, tidakkah juga pernah terjadi apabila kita sembahyang, ya sama ada macam tadi, kadang-kadang lupa tidak tahiyat awal, kadang-kadang lupa tidak doa qunut, kadang-kadang lupa rakaat keberapa ini. Adakah dia faktor syaitan ataupun tidak? Sebab bagi saya cukup sukar, secara pribadi begitu sukar sekali. Walaupun sembahyang itu 2 rakaat subuh sangat-sangat sukar, dari awal takbir sampai assalamualaikum, walaupun 2 rakaat 100% khusyuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, sangat sulit. Apatah lagi sembahyang yang 4 rakaat ataupun sembahyang 3 rakaat. Hadirin, itulah posisinya. Sekarang bagaimana kalau lupa dalam sembahyang? Cara penyelesaiannya macam mana? Itulah disebut ada sujud sahwi. Cuma ada dari sudut hukum. Ini yang pertama. Kalau ada 2-3 kesilapan dalam sembahyang, katakan ada 2-3 kesilapan, bukan satu saja. Apabila ada 2-3 kesilapan, adakah mesti diganti sujud sahwi mengikut banyaknya kesilapan? Itu satu. Yang kedua, hadirin yang dirahmati Allah, di mana posisi sujud sahwi yang terbaik? Adakah sebelum salam atau selepas salam? Saya ulang, adakah sebelum salam atau selepas salam kalau kita akan sujud sahwi? Itu soalan kedua. Yang ketiga, kalau memang kita ikut kepada imam yang berbeza, contoh imam yang bermadhab Abu Hanifah atau Imam Ahmad bin Hanbal, tentu dia adalah tidak doa qunut. Lalu kita sebagai orang yang bermadhab Syafi'i, contoh sembahyang di Mekah atau di Madinah atau di Al-Aqsa, tidakkah imam itu tidak doa qunut? Sedangkan kita biasa doa qunut. Adakah kita yang ikut imam yang tidak qunut, kita pun juga tidak qunut, adakah mesti nantinya diganti dengan sujud sahwi ataupun tidak? Wa aina dalil dan banyak dasarnya. Ini insyaallah kita akan rungkai, maksud saya kita akan bahas dalam hal semacam ini. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tengok satu persatu dari persoalan ini. Masyhur dalam pandangan mazhab bahwa sujud sahwi dia hanya akan terjadi kepada orang yang sembahyang seorang ataupun
orang yang sembahyang dengan imam tapi atas sebab kesilapan imam. Jadi mana-mana ada kesilapan imam ataupun kita sembahyang seorang yang tidak ikut imam, semua ulama dalam hal ini bahwa sujud sahwi tidak akan pernah terjadi disebabkan kesilapan makmum. Artinya kalau kita ikut imam, kita ada silap, kita tidak akan sujud sahwi. Tetapi dia hanya akan terjadi apabila sembahyang sendirian atau kita ikut kepada imam dan atas kesilapan imam. Apabila kita ada kesilapan kita ikut imam, maka tidak ada sebab untuk sujud sahwi. Ada ittifaq bainal madzhab. Cumanya dari sudut hukum, pandangan Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala, beliau ya berpandangan agak kritis sekali bahwa sujud sahwi mengikut Abu Hanifah dia adalah wajib. Kalau kita ada kesilapan dalam sembahyang, Abu Hanifah itu cukup tegas. Hukum diganti dengan sujud sahwi itu. Selepas salam mengikut pandangan beliau dia adalah wajib. Tidak boleh tidak. Tetapi wajib di sini seandainya dia tidak sujud sahwi, dia bukan berarti membatalkan sembahyang. Bukan berarti kita akan pulang balik sembahyang, tapi penekanan yang agak dahsyat. Tetapi mazhab yang lain seperti qala al-Malikiyah, sujud sahwi sunnatul muakkadah lil imam wal munfarid. Itu jelas. Imam Malik berpandangan bahwa sujud sahwi itu hukumnya adalah sunnat muakkad. Kalau ada kesilapan, kita sujud sahwi hukumnya adalah sunat muakkad. Kepada siapa? Kepada imam dan juga kepada orang yang sembahyang sendirian. Saya rasa kalau tengok pada mazhab itu tidak ada berbeza antara Imam Malik, begitu juga Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Tapi yang paling syahid dia adalah Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala. Tetapi ada juga disebabkan tidak sujud sahwi, maka sembahyang orang itu jadi batal. Saya ulang. Kalaupun sebab sujud sahwi hanya terjadi kepada orang yang sembahyang seorang, ataupun sebab kesilapan imam bukan sebab kesilapan makmum, tetapi ada kes-kes tertentu apabila makmum tidak sujud sahwi, maka sembahyang makmum itu adalah batal, walaupun bukan disebabkan kesilapan makmum. Contoh yang nyata, katakan macam ini, kita sembahyang dengan imam maghrib, kemudian imam dengan makmum sudah tahiyat awal, tentu kita akan naik rakaat ketiga. Kemudian sepatutnya habis rakaat ketiga kita tahiyat akhir, tetapi imam tiba-tiba timbul dia ragu. Artinya imam itu ragu sama ada ini rakaat kedua ke atau ketiga, sehingga imam itu naik Allahu Akbar. Tentu makmum sudah bagi isyarat subhanallah, gitu kan? Subhanallah. Kalau makmum perempuan at-tasfiq. Tetapi imam itu tetap naik ke atas. Tak mustahil sebagian makmum dia akan ikut naik ke atas. Tak mustahil juga yang yakin dia tetap tahiyat akhir. Tentu di sini mana-mana makmum yang yakin yang itu sudah cukup rakaat, maka makmum ini wajib niat mufaraqah dengan imam. Dia tidak boleh ikut naik ke atas sebab rakaat dia sudah cukup. Apabila makmum sudah yakin yang sembahyang ini sudah cukup 3 rakaat, kemudian dia ikut naik ke atas, batalat salatuhu, maka sembahyang makmum ini adalah batal sebab menambah rukun. Sembahyang maghrib dia hanya 3 rakaat. Untuk imam macam mana? Tidak. Sebab imam mesti ikut keyakinan imam. Sehingga dalam kitab-kitab fiqh, i'anatul talibin, dalam mazhab Imam Syafi'i, dan ya kitab-kitab Al-Bajuri dan sebagainya, kalaupun ada orang sekampung di luar sana bagi isyarat imam sembahyang dan cukup, tapi imam mesti ikut keyakinan imam, tidak boleh ikut apa yang diucapkan oleh orang yang bagi ingatan. So imam naik ke atas,
Lalu bagaimana makmum? Makmum yang niat mufaraqah dengan imam, dia ada dua pilihan. Sama ada dia Assalamualaikum warahmatullah bagi salam awal, ataupun makmum itu menunggu imam yang masih naik ke atas dan imam akan turun at-tahiyat. Maknanya kalau makmum itu menunggu imam dan tidak bagi salam awal, imam tiba-tiba ingat dia ada kesilapan, so imam akan sujud sahwi. Makmum yang menunggu imam tadi yang tidak bagi salam awal, apabila imam sujud sahwi wajib ikut sujud sahwi, sebab dia adalah penunggu. Seandainya makmum ini tidak ikut sujud sahwi sedangkan dia menunggu at-tahiyat bersama imam, salam dengan imam, maka sembahyang makmum itu adalah batal. Jelas ini? Jadi ini contoh yang saya katakan bahwa ada sujud sahwi yang hukumnya dia adalah wajib sebagaimana makmum yang ikut kepada imam. Oke. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini persoalan-persoalan yang terjadi. Cumanya sekarang apabila ada 2-3 kesilapan, adakah kita akan sujud sahwi mengikut banyaknya kesilapan? Dan ini juga pernah terjadi. Barangkali ini kita boleh tengok dalam case ada dalam hadis itu qissatul dzil yadaini fi man sallama min nuqsan wa anna kalam an-nas la yubtil as-salat. Ini pernah juga terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan itu terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat, apabila ada sesuatu yang terjadi kepada Nabi, itu bukan berarti Nabi akan ulang 2-3 kali, tidak. Ini sebagai panduan syariat saja. Di mana kita tahu bahwa Nabi itu adalah manusia. Sebab Rasul sebelumnya dia adalah Nabi Isa. Nabi Isa diagung-agungkan oleh pengikutnya dia sebagai Tuhan. Jadi kadang-kadang Nabi lupa dalam persoalan ini biar umat tahu dia adalah manusia yang tak layak disembah sebagaimana orang menyembah Nabi Isa. Contoh dalam ayat ini. Jadi istadalla jamhurul ulama min as-salaf wal khalaf bi qissati dzil yadaini ala anna niyat al-khuruj min as-salah wa qat'aha idza kanat bina'an afdal tamam la yujibu butlanuha. Jadi ini ada riwayat daripada Abu Hurairah, Sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam ihda salatil asy. Ini kisah besar ini. Pernah suatu ketika Rasulullah sembahyang dengan sahabat, yaitu sembahyang zuhur. Tentu zuhur itu adalah 4 rakaat. Tetapi agak aneh waktu itu. Nabi sembahyang zuhur itu 2 rakaat. Rakaat ini. Lepas 2 rakaat, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Suma salam, Nabi bagi salam. Tentu sahabat itu yang waktu itu ikut Nabi sembahyang zuhur juga bagi salam. Dan yang peliknya, summa qala. Lepas salam Nabi itu berdiri. Ila khashbatin fi muqaddam al-masjid. Tentu dulu Masjid Nabawi itu tidak sebagaimana sekarang, mungkin terbuka. Jadinya di depan tidak macam kita tertutup, ada mihrab tertutup. Lepas itu Nabi berjalan ke hadapan itu. Kemudian wa fil qaumi Abu Bakar wa Umar. Sedangkan makmum yang ikut waktu itu bukan calon-calon sahabat. Abu Bakar pun ada, Sayyidina Umar pun ada. Yang pun juga bagi salam. Walau dia sembahyang zuhur dan sembahyang itu baru 2 rakaat. Fahaba ayyukallima wa kharaja subhanun nas faqalu aqsirata. Jadi orang ramai itu ribut tapi tidak ada yang bagi tahu kepada Nabi sekali. Cuma dia dalam hatinya, aqsirat salat. Adakah kali ini sembahyang itu diqasar? Bayangkan itu, aqsirat salat. Allahu Akbar. Jadi boleh dikatakan semua sahabat yang ikut Nabi waktu itu bagi salam. Tentu ya perasaannya tidak jauh berbeza. Walau Abu Bakar ada, Sayyidina Umar ada, termasuk keduanya bagi salam. Kemudian
wa rajulun yad'uhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dzal yadaini. Ini nama dia adalah Al-Khibaq bin Amr. Jadi dikatakan dzal yadaini sebab tangan dia lagi panjang mengikut kebiasaan orang itu. Biasanya kalau kita berdiri tangan itu sampai lutut, dia lebih gitu. Maka itu Nabi menyebutkan dzal yadaini. Sahabat ini memberanikan diri. Faqal ya Rasulullah, anasita am qasarta as-salat? Ya Rasulullah, adakah engkau sembahyang zuhur 2 rakaat ini sebab lupa atau sengaja dikasar? Sedangkan kebiasaan kasar itu terjadi apabila musafir dengan jarak tertentu. Ya Allah. Faqala lam ansa wa lam tuqsar. Faqala bala qad nasitu. Tengok ini. Jawaban Nabi cukup tegas. Mula-mula saya tak lupa dan saya tidak mengkasarnya. Baru mengatakan, oh iya saya lupa. Maknanya, bayangkan hadirin, Nabi sembahyang 2 rakaat dan bagi salam. Kemudian Nabi berjalan ke hadapan. Kemudian Nabi ditanya oleh sahabat dan menjawabnya. Ada berapa kesilapan itu? Apabila Nabi dibagi ingatan oleh sahabat ini, dzal yadain, namanya Khibaq bin Amr, apa yang Nabi buat? Adakah Nabi takbir balik? Tidak, sama sekali tidak. Kemudian Nabi menyambung sembahyangnya rakaat ketiga. Kemudian sambung lagi rakaat keempat. Fasajada qabla an yusallim, baru Nabi sujud sebelum salam. Ini maknanya apabila ada 2-3 kesilapan, sujud sahwi hanya dilaksanakan sekali. Jelas ini ya? Dan ini juga terjadi kepada siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, apabila terjadi kepada Nabi semacam ini, dia menjadi panduan hukum dan hikmahnya terbesar. Nabi itu adalah manusia. Dia kemungkinan ada lupa, kemungkinan ya perkara lain. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam konteks mazhab Imam Syafi'i rahimahullah taala, ini saya ambil pandangan Imam Syafi'i. Lalu apa sebab-sebab yang mengharuskan kita mesti sujud sahwi? Tentu ada sebab. Adakah disebabkan meninggalkan sunat ab'ad saja? Sunat ab'ad ini ada 6. Termasuk diantaranya, kalau pandangan mazhab kita itu adalah diantaranya adalah at-tasyahhudul awal, tahiyat awal. Itu termasuk macam mana dia adalah sunat ab'ad. Jadinya kita apabila meninggalkan tahiyat awal, maka mesti diganti dengan sujud sahwi. Cumanya apabila ada kes, ini Imam Syafi'i menyebutkan, faman taraka at-tasyahhud al-awwal mathalan, saya ikut tek, fatadzakkarahu ba'da qiyami mustawiyan lam ya'ud lahu. Kalau kita sebagai seorang atau dengan imam, tiba-tiba dia sepatutnya tahiyat awal tapi naik ke atas, Allah, dah berdiri dia baru ingat, katakan sebagai seorang, maka pandangan Imam Syafi'i lam ya'ud lahu, apabila sudah berdiri naik rakaat ketiga tidak boleh kembali lagi dulu tahiyat awal. Fa in 'ada ilaihi 'aliman bi tahrihi 'alidan batalat. Kalau kita sudah naik rakaat ketiga kemudian turun balik tahiyat awal, ataupun lebih dekat kepada berdiri, dia belum lagi tegak tapi lebih dekat, apabila turun ke bawah untuk tahiyat awal, maka batallah sembahyang kita. Itu jelas ya. Melainkan dia adalah jahil. Jahil ini maknanya tak tahu hukum. Kalau dia turun ke bawah dia adalah batal. Itu diamankan. Tetapi Imam Syafi'i dalam qaul as-sah tetap batal. Sama ada paham atau tidak, kalau sudah naik ke atas turun balik dia adalah batal. Ini pandangan siapa? Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Itu termasuk sunat ab'ad yang pandangan Imam Syafi'i dia kena ganti dengan sujud sahwi. Ataupun juga, ini biasa, ini dalam konteks pembahasan ini, ataupun kemungkinan besar al-qunut fi
meninggalkan qunut dalam sembahyang subuh. Masyhur dalam riwayat qunut pandangan Abu Hanifah dan Imam Ahmad. Saya ulang, pandangan Abu Hanifah dan Imam Ahmad tidak wujud dan tidak boleh dalam sembahyang subuh. Dia hanya terjadi apabila sembahyang witir. Ini pandangan siapa? Abu Hanifah dan Imam Ahmad. Tetapi qala Malik wa Syafi'i, Imam Malik dan Imam Syafi'i berpandangan dengan tegas qunut dalam sembahyang subuh dia adalah wujud. Cumanya perbezaannya macam ini. Kalau ikut Imam Malik, mana-mana orang nak doa qunut mesti sebelum rukuk. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kemudian dia doa qunut. Pandangan Imam Syafi'i sebagaimana kita buat selepas kita rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Tapi Abu Hanifah sama dengan Imam Malik. Mana-mana orang nak doa qunut mesti sebelum rukuk dalam sembahyang witir. Tapi Imam Ahmad beza pula. Mana-mana orang nak doa qunut dalam sembahyang witir mesti selepas rukuk. Jadi Imam Ahmad sama dengan Imam Syafi'i kedudukan dalam qunut. Imam Abu Hanifah sama dengan Imam Malik rahimahullah ta'ala. Jadi ini Allahu Akbar, begitu cepat sekali masa dalam hal ini. Cumanya persoalan berikutnya, kalau kita ikut imam yang memang tidak doa qunut, sebagaimana contoh tadi, adakah kita ada ruang untuk sujud sahwi atau tak boleh langsung? Ini ada satu tajuk al-iqtida biman fi salati khilaf. Jadi au biman yaqnatu qabla ruku' au biman yatruku salat 'ala an-nabi fi tashahhud al-awwal fayasjudu ba'da salam al-imam wa qabla salam nafsi. Dia sama. Pandangan Imam Syafi'i, kalau kita ikut kepada imam yang tidak qunut, maka sunnah bagi makmum tersebut untuk sujud sahwi selepas salamnya imam dan sebelum kita bagi salam. Jadi ini pandangan ini yang tuan-tuan boleh cek dalam Fiqhul Islam wa Adillatuhu juzuk kedua buka surat 99. Lalu adakah sujud sahwi sebelum salam atau selepas salam? InsyaAllah kita akan bawa dari semasa ke semasa. Mohon maaf apabila ada sedikit kesilapan ataupun perbezaan pendapat dalam hal ini. Tuan-tuan boleh rujuk dalam Fiqhul Islam wa Adillatuhu. Semoga Allah memberkati majlis ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.